bagaimana boleh kita nilai ya, di antara yang benar, yang palsu? Dulu pernah kita ulas, saya sebut umpamanya surah Al-Kahfi ya, yang juga ada cerita yang hampir sama walaupun beberapa data yang lain dalam kitab Injil, Bible. Ada yang marah saya, sergah saya, Anwar, bagaimana bandingkan Al-Quran dengan kitab Injil atau Bible? Ini pun saya tak faham. Saya sebut Al-Kahfi ya, cerita tu yang hampir sama ada dalam kitab Injil ya. Yang penting yang saya nak sebut di sini supaya orang Islam dapat ikuti, orang Kristian dapat ikuti, bahawa sebenarnya dalam beberapa soal nilai kebaikan, keadilan, kemanusiaan itu tidak harus ada terlalu banyak percanggahan. Salat itu berbeza, zakat caranya lain, bapa hukum agama itu untuk orang Islam berbeza. Tetapi soal kemanusiaan, kebaikan, seperti mana kita tengok surah Al-Kahfi, itu jangan lupa, surah Kahfi itu bukan zaman Islam, ini zaman sebelum Islam ya. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, itu zaman Kristian, ini sebelum Islam. Tetapi yang dibuat, yang dilakukan oleh anak-anak muda yang hebat ini, sebab apa? Sebab dia ada keimanan, dia yakin, dia menolak kemungkaran, dia menolak penindasan, dia menolak kerajaan yang raja yang zalim, dan dia hidup tidur dan diselamatkan di dalam gua selama ratusan tahun. Ini pengajarannya ialah bahawa dalam soal keadilan, kemanusiaan, kebenaran, seperti dalam hadis Ar-Ruwaibidah ini dan zaman edan, kebahagiaan sementara adalah mengikut sang raja atau sang penguasa yang zalim dan menindas pada masa itu. Kebahagiaan dalam faham yang berprinsip adalah pertahan, eling lan waspado. Ini pilihan kita. Bagaimana kita boleh buat pilihan? Ialah dengan memahami. Jangan ikut umpamanya baca sedikit atau hukumnya banyak. Saya lihat memang dalam netizen itu bahayanya ada. Cepat sekali menghukum, cepat sekali menyalahkan. Tetapi bila kita tengok orang yang sama hukum tahun lalu dengan hukum tahun ini, dia berbeza besar. Maknanya kita boleh nilai ya.